kepada semua yang hadir. Thanks for coming. Okay, hari ini kami berdua dipilih daripada BMD untuk menyampai sedikit informasi berkenaan dengan Broadband Initiative Development and Implementation. Okay, tajuk kita hari ini agak menarik. Cuba cek apa yang terpampang. Anything is possible with broadband. Okay, bersama saya tidak keseorangan. Saya bersama dengan Syed Fatin, selaku pelik saya, dan saya akuan kemarin berkaitan. Okay, kita tengok. Ini adalah actual household penetration exceed the target of NBI. NBI stand for National Broadband Initiative. Okay, kita tengok yang tanda biru tu. Tanda biru tu. Okay, kita punya target, ya. NBI target penetration start daripada 2007 sampai 2011. Dan kita telah berjaya mencapai dia punya dan meliputi dia punya target daripada 2007 ke 2011. Tapi target yang meliputi itu taklah banyak sangat. Macam yang 2011 tu 60 dan dia lebih dia exceed dalam 2.3 macam tu lah. Faham? Okay, next slide. Okay, dekat sini sampai ke business management. Angkat tangan. Business management, katakan? Business management. Okay, mesti yang dah belajar kena dengan supply dan demand. Supply dan demand. Okay, supply. Okay, yang pertama sekali supply broadband for general population. Dia ada provide incentive and also facility based on competition, based on major technology. For example, HDSL, OneMax, 3G and so on. Dan yang kedua ialah kita juga memberi insentif dari segi high speed, high speed broadband HSBB. Okay, dan daripada usaha yang kita lakukan tu, supply tu, dia akan menimbulkan demand. Okay, faham demand? Terbahagi kepada tiga. Terbahagi kepada tiga, iaitu awareness, attractiveness dan affordability. Macam awareness yang anda sedia maklum, okay? We are doing the carnival dan lebar. Baru-baru ni dah habis last kali di Sabah, di Keningau Sabah. Dan kita telah berjaya buat sampai 4 daerah di bahagian Sabah. Bahagian mana? Sabah. Okay, dan yang kedua ialah attractiveness. Okay, attractiveness di mana enhance and promote e-government education. For example, mampu dia ada provide e-filing berkenaan dengan MH. Yeah. Yeah. Okay, good. Okay, dan yang ketiga sekali, affordability. Okay, affordability, kita tahu kerajaan telah memberi One Network Malaysia, One Malaysia Network. Dan juga kita provide bagi package mahu bilik kita sebanyak RM25. Dan saya difahamkan bahawa pakej RM25 ini telah dilaksanakan pada tahun lepas. Ini menarik. Ini menarik. Strategies and incentive. Okay, terbahagi kepada coverage, awareness, attractiveness and affordability. Macam saya cakap tadi lah, yang saya terangkan tadi. Berkenaan dari segi coverage, kita terima kasih kepada USP kerana membantu PSKMM. Macam dia berusaha tower, kan? Line 3, kampung Tampu Wayang, di mana mendapat sambutan daripada especially for rural area lah. Okay? Next slide. Okay, this is a broadband penetration rate. Okay, kita selalu terima daripada Kak Azira Broadband Weekly Report, kan? Ini dia. Dan anda semua perasan tak bahawa paham kita telah mencapai sebanyak 50.1. Perasan. Maksudnya dah exceed 50%. Okay, boleh tepukkan. Maksudnya, perasan kita berjaya. Berjaya dengan kandungan jalan lebar, kandungan komuniti. Okay? Dan kita sekarang tengah fokus kepada Sabah, Sarawak dan juga ke Lantan. Okay, welcome. Okay.
This is a positive outlook, berkaitan dengan telecommunication industry. Then kita tengok dari segi achievement until May 2012, we achieve 63.5% for household penetration. Dan sedia maklum, our PM telah menetapkan target pada Disember 2015 sebanyak 75% untuk penembusan sejumlah. Boleh pandangan? Boleh. Okey. Anda rasa broadband ni important tak? Rasa. Rasa kan? Okey, kalau rasa saya terangkan. Okey, broadband ni sebenarnya boleh generate ekonomi dalam sesebuah negara. Okey, dari segi macam contohnya travel industry, kan? Online shopping, then financial service transaction. Indirectly dia boleh generate kita punya pendapatan negara. Then global audience ni as a medium, okay, as a medium to publish the information. Okay, orang ramai boleh dapat information secara meluas lah, okay. Then relatively inexpensive. Maksudnya dia tak payah keluar kan untuk print ke dan bagi information, hard copy, then just type and email to them lah. Platform as a platform to run a business, especially for new entrepreneur. Okay, yang akan saya pakai bentangkan sekejap lagi, ada usahawan yang berjaya menggunakan internet. Okay, create online discussion forum macam blog, okay, boleh sharing the ideas, okay, knowledge, boleh increase our knowledge. Then immediate distribution of information and also powerful content publishing tools. User unable to develop their content and saving on HTML. Okay, semuanya di hujung? Yeah. Semuanya di hujung? Yeah. Dari, okay. Okay, kita balik kepada benefit of broadband. Dia ada beberapa faedah lah yang kita boleh dapat. Kalau macam business, kita boleh run a business bagi usahawan yang baru tu sangat baguslah untuk melanggan broadband. Dari segi information pada especially for housewife lah yang tak ada idea untuk masak ke, nak cari resipi yang tak tahu masak, saya. Then boleh tak explore internet untuk cari resipi, kan? Untuk masak. Then entertainment, kita boleh upload gambar ataupun lagu dengan lebih mudah dan pantas. Facility, education, kalau macam education, kita boleh link awal tu guru.net.my. Dan juga communication, for example Skype, okay, chatting, Facebook, so on lah. Dan juga e-government website, kita ada mampu, U-Pustaka. Sebenarnya aku pindahkan, ada sedang giat menjalankan Carnival Jalur Lebar dan mempromosikan U-Pustaka. E-filing, MyEG, MyEmail and so on. Dan siapa yang tak ada kerja, bolehlah, portal jobs Malaysia sangat baik untuk anda. Let's pass to Sari Patin. So masih panas korang? Panas. So next thing, kami nak berkongsi broadband package yang terkini lah untuk anda semua kan. So yang kami ada kan B1, Exit, Digi, U1. Tak apa? Tak apa, lepas ni boleh minta kami, kami printkan. Email lah, email ya. Jadi ni lah contoh program package. Okay ni lah, macam kat yang business kan. Okay, kita sangat bangga lah kan. Sebab orang-orang ni dia gunakan PJK kita untuk meluaskan dia orang punya business. Sebelum ni, dia orang jual dalam sebulan tu dapat 1,000 je. Tapi lepas orang gunakan PJK, dia orang buat blog ke apa kan, jual online sampai macam cah 26,000 sebulan pendapatan dia orang. Inilah ibu tunggal. Ibu tunggal tu, Basha binti Saidi. Okay, yang kedua ni pula, dia buat kek lapis. Kek lapis. Yang ini dah tak tahu pula lah berapa dia punya income sebulan kan. Tapi pastinya mencecah puluhan
Mak cakap tadi audience dia lebih global kalau kita gunakan internet. Okay, so this is about internet security. Responsibly set regulatory practice and use the internet in a positive way. Yang kedua, hide your personal information. Yang ni yang paling penting lah, hide your information, personal information. Macam contohnya kat Facebook ke, even dekat WhatsApp pun kan, kita letak gambar ke, nombor telefon ke, apa semua tu kan. So tu bahaya juga. Respect with other people's opinion. Check the validity of information before agreeing. And then do not simply expose your personal information to public. And then do not give the password to other people. Do not simply believe in internet source. And lastly, do not explore the negative website. So, kami juga buat broadband impact study dekat Sabah sebab ya, seperti kita sendiri maklum, penetration rate dekat Sabah ni yang paling rendah lah kan. So yang week baru ni baru 33.1. So apa yang daripada research study tu, dia punya result tu adalah promotion campaign by MCMC attracts 16.7% respondents to subscribe broadband. Maknanya responden yang menjawab tu sebanyak 3,000 orang, 16.7% dia melanggar broadband kerana tiba-tiba jalur lebar mengetahui tentang broadband ni daripada tiba-tiba jalur lebar dengan siup bah broadband. Yang kedua adalah orang Sabah ni dia realize the existence of the broadband and the potential in their daily usage. And lastly, there are customers who opted to subscribe up to 4 types of internet service providers to ensure the constant and lasting internet surfing. Macam presentation daripada Dr. Kadir kan dari UMS. So sampai 4 macam dia ada TM, dia ada DJ dari Satcom. So dia akan tukar-tukar dongle tu sampai dapat internet connection. Okay, untuk Sarawak saya pass kepada Akmal. For broadband impact study in Sarawak, remember that around last 2 weeks we had a presentation from UNIMAS, which is BB impact study in Sarawak. Okay, their main issue is about the cost, speed, and also the quality of the broadband itself. So we and UNIMAS recommended that establish a working performance, which is measure the infrastructure provider. Okay, dari segi, kita harap service provider kat sana akan dapat meningkatkan dia punya speed, okay, coverage di sana sebab sedia maklum di Sarawak jala, dia punya kawasan agak terpencil, yeah, di kampung-kampung. Then next is expand the free broadband research in school, community center. Dan targeted marketing. Marketing sangat penting lah dalam sebuah produk tu. Okay, for example kita mungkin akan buat carnival especially for Sarawak. Di Sabah kita dah buat. Di Sarawak kita tak buat lagi. Mungkin ini adalah salah satu inisiatif untuk kita mencapai target. Okay. Dan mungkin employ empower. Okay, local champions, kita buat sport person lah, especially for Sarawak untuk meningkatkan kadar penembusan di Sarawak. Thank you. Okay, thank you, Akmal. So, news and current activities. Okay, ini adalah contoh-contoh gambar lah masa kami terakhir kami di Keningau. Okay, Dato' Joseph sekarang pun ada datang dekat pos kami. So, yang tertinggi PMCD, kita orang buat carnival jalan lebar satu Malaysia dengan bersama TM. Okay, 8 buah tempat dah kami decide untuk buat. Sadatkan Kota Belah, Beaufort dan Keningau dah buat. Jadi tinggal lagi 4 tempat iaitu Miri, Lawas, Jeli dan Bentong. Maksudnya kita memang fokus betul-betul 4 negeri yang penetration rate dia rendah. Tapi sekarang Pahang dah lepas lah kan, 20% tu. Okay, lepas tu average of subscription for each event is 200 subscription lah for per batch. Okay, aktiviti yang telah kami jalankan adalah ICT training, workshop dan average untuk participant dia adalah sebanyak 300 orang. One Malaysia Human Capital and Development, One MHCAD dan Mubarak. Mubarak ni lebih kepada ex-student lah yang akan join Mubarak. So dia punya scope training tu adalah
hardware, IT operating system, new content media, photo editing. Okay, kemudian kami buat exhibition selling of ICT product. Maksudnya service providers akan datang semua turun ke Carnival dan menjual promote promote lah kita punya package. Okay, promote e-government applications, mampu daripada mampu pun turun-turun kan bawa diorang punya agensi di bawah mereka. Ada aktiviti seperti online games, CD lah selalu kami bawa kan. Online games, ICT online quiz, broadband survey, wheel of fortune dan lucky draw. Okay, in summary. So, apakah kepentingan roadmap ni? Is it access to government services? Contohnya nak apply UPU ke kan, anak-anak adik-adik. Lepas tu online banking, CIMB Clicks, Mail Back to You. Boleh increase productivity, maksudnya kita tak payah move lah kan. So just contact person melalui WhatsApp ke apa ke. Lepas tu efficiency and business performance, getting information and yang paling penting sekali always on connection. Okay, that's all from us. Thank you. So yang tak apa, cakap
from your opinion lah. So mana yang you rasa affordable dan sesuai untuk orang-orang kita? Miss dah berpendapatan sederhana berdasarkan British. Kita ada okay, yes, harga dia mahal sikit lah. Dan dia punya data plan dia pun sikit, lagi lagi 1.5 lagi. Kalau bagi saya lah, saya pun ada Maxis. Dan kita tengok marketing strategi sekarang, kita tengok di daerah akhbar dan juga di television. Saya dah boleh tarik daripada Digi, di mana satu hari RM1 dia punya internet. Satu ringgit. Tapi saya tak sure dia punya speed data dia tu, saya tak sure. Tapi amat menarik sebab promotion dia sangat bagus. Okay. Dan saya tarik kepada Digi punya promotion lah. Digi tu Maxis? Saya pun Maxis tapi saya tak tarik kepada Digi. Kalau Digi 700 average speed. Kalau Vue Mobile 7.2 megabit. Itu berapa saya? So, Miss kalau 700, kalau Digi saya bayar every sikit lah. And then kalau Maxis, kalau saya lepas Miss 512, harga dia pun lebih kurang juga. Bagi saya, saya memilih Vue Mobile. Beberapa ringgit dia dapat 500 meg and then speed 7.2. Tapi kalau setahu saya di macam di Sabah kan? Di macam di rural area agak susah lah di Vue Mobile. Nak mendapatkan Vue Mobile. Kita tengok kalau nak juga kan, kalau orang kerja nak tengok WhatsApp je ke apa ke, tak nak tengok YouTube ke kat office boleh tengok kan. Semua kerja sikit je, hari pun okey ke? Saya nak belajar masak kan, boleh? Belajar masak? Masa chef. Tak ada lah. Kalau masak. Ya, maksudnya kalau orang nak tengok dia punya data tu yang banyak lah. Kalau sakit penggunaan untuk yang rendah ni okey lah, yang macam aku mau cakap tu. Digi lah. Boleh saya tambah sikit? Ya, silakan. Jawapan untuk soalan tu susah sikit kan? Sebab dia terpulang pada pengguna. Macam kalau kita nak Vue Mobile tu bagus, tapi coverage dia terhad. Macam banner dia JB, KL dengan Penang lah. Tapi macam Maxis tu dia cover semua tempat. Lagi satu Vue Mobile tu mungkin kita rasa speed dia agak okey sebab dia punya limitation untuk customer. Competing Maxis sebab dia based on the station tu, dia tengok pada penggunaan. Let's say dia buka untuk domain, kalau yang pakai dalam satu masa tu dalam 20 orang dia, so speed domain. Let's say Vue Mobile tu katakan satu base station tu mungkin 10 orang dia. So compare dulu speed tu, memang kita nampak Vue Mobile akan lebih okey lah sebab kita pun volume penggunaan dia sebab ada masa. Self-cop dia penanya ramai tu. Itu jawapan dia cari. Saya turut apa sih? Jangan tertipu dengan dia tulis 7.2 ke 5.2 ke broadband, it's best effort tau. Itu maximum speed, bukan average speed. Kalau try average speed, biasanya tak sebuah orang kan. Kena macam, kena tahu pasal broadband juga lah. It's best effort. Thank you Kak Long, Abang Gah. Ajar ni broadband. Thank you.